Hari ini saya nak bagi reaksi saya terhadap gymnast lelaki. Kepada you guys yang pernah buat gymnast atau tahu tentang sukan ni, bagi tahu because I cuma tahu ni gymnast. I don't know the specific sport. Let's go. 52 years of difference. 52 years of difference. Oh, faham. Okay, so dia nak tunjuk yang dulu punya Olympians, you lari-lari, you lompat setakat buat satu flip ke what not lah. Tapi sekarang, oh, flip dia bukan satu flip. Dia boleh flip plus this plus that. Macam ninja lah kan. And apa saya nak komen kat sini ialah, I don't know about you guys, saya sendiri pernah participate dalam parkour. Bukan competition, tapi parkour dekat luar kan. Kita rasa benda tu macam bukan benda normal. Sebab macam monyet lah kan, you nak lompat, pusing semua benda tu. But I think kan, human can evolve. Maknanya, manusia nak mencabar diri mereka buat benda yang lebih ekstrim. So dulu-dulu lari lepas tu lompat tu dah consider ekstrim kot pandangan saya. Sekarang kalau you lari lompat dekat kayu setakat satu flip je, you not a pro lah. So you have to do something more extreme. Kalau tak salah, for those yang participate dalam gymnast atau familiar with gymnast, boleh betulkan saya. Kalau tak salah, ada satu female gymnast ni daripada Russia. Dia yang create this insane flip, di mana dia macam flip from one kayu to another kayu, lepas tu dia flip banyak kali, lepas tu dia dapat berdiri atas kaki dia. Disebabkan she created that flip, kena ban. Kenapa? Sebab tak ada siapa boleh ikut cara tu. So, I think gymnast ni, dia nak tengok how extreme, or I don't know how they measure, how extreme dia lompat pusing, tapi kena berdiri kat kaki. And disebabkan that Russian, I think she's Russian, gymnast dalam potera, nobody can beat her, they ban it, I think. Apa pandangan you guys?